Seorang lelaki warga Indonesia telah berjaya ditahan oleh agensi penguatkuasaan maritim Malaysia, Negeri Melaka dan Negeri Sembilan kerana cubaan menyeluduk dua lebih kurang 10 kilogram dadah dipercayai jenis syabu dengan anggaran nilai RM400,000 ke negara jiran awal pagi Jumaat lalu. Hasil daripada maklumat risikan mengenai kehadiran sebuah bot dalam keadaan mencurigakan di perairan Tanjung Keling lebih kurang pukul 1 pagi 28 Julai. Aset maritim Malaysia yang sedang melaksanakan rondaan Op Murni atau Op Tiris telah bergegas ke lokasi bagi melaksanakan pemantauan penguatkuasaan. Setiba di lokasi, bot suspek dikesan berada di pesisir Pantai Kundur, Tanjung Keling. Menyedari kehadiran aset maritim Malaysia, suspek telah memecut laju, melarikan diri dari pantai tersebut dan meninggalkan seorang lelaki dicaki rakan suspek. Hasil pemeriksaan ke atas lelaki tersebut merupakan warga negara Indonesia berusia 38 tahun, tidak memiliki dokumen pengenalan diri yang sah. Turut ditemui bersama suspek ialah sebuah beg pakaian berwarna merah dan hitam mengandungi 7 bungkusan teh Cina berwarna merah jenama Jin Suang Ti dan 3 bungkusan warna putih dan kesemuanya berisi ketulan mampat dadah disyaki jenis syabu. Suspek seterusnya ditahan dan kesemua barang turut dirampas di kedudukan lebih kurang 0.1 Batu Nautika Barat Daya Pantai Kondor lebih kurang pukul 2.30 pagi. Kes disiasat di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 5 Akta Immigration 1963.